Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita-berita utama hari ini dan perinciannya dalam segmen esensi. Bermula esok, pengguna lebuh raya bakal menikmati pengecualian bayaran tol Rahmah sehingga Jumaat ini. Pemberian tol percuma melibatkan 33 lebuh raya utama negara turut diberi pada 24 April sempena sambutan Aidilfitri. Inisiatif itu membolehkan rakyat merancang perjalanan masing-masing untuk berhari raya. Satu hari kelepasan am tambahan diumumkan sempena Aidilfitri. Bagaimanapun, hari kelepasan am tambahan itu tertakluk kepada pengumuman rasmi Hari Raya Aidilfitri oleh Penyimpan Mohol Besar Raja-Raja Khamis ini. Bagi Sabah dan Sarawak, kerajaan negeri boleh mengisytiharkan hari kelepasan am pada tarikh berkenaan mengikut ordinan hari kelepasan am masing-masing. Polis Diraja Malaysia menawarkan kadar khas bayaran saman bermula 21 April sehingga 21 Mei. Ia bagi saman trafik yang dikeluarkan pada 2022 dan tahun sebelumnya. Setiap saman boleh dilunaskan dengan kadar harga RM50. Kadar diskaun khas harga barangan mentah bakal diberi kepada pengusaha Menu Rahmah bagi memastikan kelestarian inisiatif berkenaan. Berusi usaha sama dengan pasaraya terpilih, ia menawarkan harga barangan mentah seperti ayam, bawang, barang asas makanan pada kadar diskaun khas. Pemberian dan sokongan kepada kerajaan negeri pada tahun ini telah ditambah baik. Antaranya, meningkatkan pemberian berdasarkan tahap pembangunan ekonomi, infrastruktur dan kesejahteraan hidup, pemberian tahap kepada RM400 juta. Perdana Menteri berkata keputusan diputuskan pada mesyuarat Majlis Kewangan Negara 2023 dan dihadiri semua menteri besar dan ketua menteri atau wakil setiap negeri. Pengguna pakej prabayar bakal menikmati kuota internet tambahan percuma serta pulangan tunai sempena Aidilfitri bagi tempoh tertentu hingga 31 Mei ini. Kemudahan yang disediakan tertakluk kepada terma dan syarat syarikat penyedia perkhidmatan. Keputusan Pemeriksaan Sijil Tinggi Agama Malaysia 2022 menunjukkan peningkatan dengan grade purata nasional adalah 3.13 berbanding pada 2021 iaitu 3.15. Bagi grade purata Sekolah Kementerian Pendidikan pula adalah 2.91 berbanding tahun 2021 iaitu 2.92 iaitu peningkatan sebanyak 0.01. Pengambilan lesen vokasional untuk kenderaan perkhidmatan awam dapat dipercepat dalam tempoh seminggu berbanding 3 bulan selepas pemansuhan ujian teori. Pemandu e-hailing hanya perlu mengikuti kelas teori yang ditetapkan sebelum boleh memperoleh lesen tersebut dalam tempoh singkat. Baik, saudara, seorang buruh dipenjara 56 bulan selepas mengaku bersalah di Mahkamah Session Pasir Mas atas pertuduhan menculik seorang wanita ejen jualan kosmetik tahun lalu. Tertuduh Muhammad Hafizi Muhammad Arifin membuat pengakuan itu selepas pertuduhan terhadapnya dibacakan di hadapan hakim. Mengikut pertuduhan, tertuduh bersama Cik Nur Hafizi Cik Nur yang masih bebas didakwa menculik Rosna Zirah Muhammad Naim. Seorang penjawat awam yang telah didakwa menerima suapan 2 hari lalu sekali lagi dituduh di Mahkamah Session Johor Bahru. Ia bagi 4 pertuduhan menerima wang tunai RM24,738 tanpa balasan pada 2020 hingga 2021. Tertuduh Nurul Syahrah Omar, ketika itu pembantu tabir di JPS Mersing, didakwa menerima wang menerusi akaun bank miliknya tanpa balasan daripada seorang kontraktor. Tertuduh dibenar ikat jamin RM3,000 dan kes disebut semula pada 16 Mei. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mengekalkan hukuman penjara 3 tahun serta denda RM50,000 terhadap bekas Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah, Datuk Peter Anthony. Keputusan Hakim Datuk Ahmad Bacik itu selepas menolak rayuan Datuk Peter selaku perayu untuk mengetepikan sabitan dan hukuman yang diputuskan Mahkamah Session pada 26 Mei 2022. Curi kad debit ibu saudara dan keluarkan wang untuk beli telefon pintar. Demikian pertuduhan yang dihadapi seorang wanita berusia 21 tahun. Dia bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Tertuduh dibenar diikat jamin RM4,000. Sebutan semula kes 18 Mei ini. Seorang remaja lelaki dihukum sebatan ringan 7 kali oleh Mahkamah Session Johor Bahru kerana secara kejam memukul dan membakar seekor anjing 27 Mac lalu. Tertuduh Braden Yap Hong Sheng, 19 tahun, juga dilepaskan dengan bond berkelakuan baik selama setahun selain diikat jamin RM10,000.
Pelbagai jenis dada seberat 123.2 kilogram bernilai 4.5 juta ringgit dirampas dalam operasi khas di Ceras dan Ampang pada Jumaat dan Sabtu lalu. Ia hasil sebuan terhadap sebuah rumah yang dijadikan stor menyimpan ekstasi, heroin, ketamin dan syabu. Seorang lelaki berusia 29 tahun ditahan. 17 kotak pelbagai jenis mercun bernilai RM25,000 dirampas dalam 4 serbuan di Kota Tinggi Johor. 4 individu berusia antara 20 hingga 50-an ditahan. Semua premis berkenaan tidak memiliki permit menjual mercun dan bunga api. Lebih 500 anggota polis akan ditempatkan di Gua Musang, Kelantan menerusi Ops Selamat bermula 20 April ini. Keperluan bagi melancarkan kesesakan trafik yang dijangka berlaku di jajahan ini sempena Aidilfitri. Sementara itu, Ops Lancar diadakan terlebih dahulu selama 2 hari bermula hari ini sebagai persiapan awal mengenalpasti aliran trafik di Gua Musang. 22 lokasi di Kelantan dikenal pasti sebagai kawasan panas berlaku kemalangan pada perayaan Aidilfitri. Ia membabitkan 3 daerah iaitu Gua Musang, Kuala Krai dan Pasir Putih. Rondaan di lokasi berkenaan melibatkan 90% daripada keseluruhan 640 pegawai serta anggota daripada 22 Balai Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri. Baik, saudara, Perdana Menteri memaklumkan berita baik buat kerajaan negeri Pahang dan rakyat negeri itu. Perinciannya bersama wartawan Ayu Nurhan Saleh di Kuantan. Ayu, silakan. Baik, terima kasih. Majlis Amanah Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim bersama 1,200 penjawat awam negeri Pahang telah pun berakhir pada sebelah petang tadi di Dewan Kompleks Bandaraya Kuantan, dan beliau yang memakai baju Melayu berwarna biru muda memaklumkan berita baik kepada kerajaan negeri Pahang dan juga rakyat di negeri ini. Antaranya, Kerajaan Persekutuan menyediakan peruntukan tahunan sistem maklumat rekod jalan raya Malaysia Maris untuk penyelenggaraan jalan negeri sebanyak RM5 bilion dan 400 juta daripada jumlah itu diperuntukkan kepada Pahang untuk memastikan jalan negeri berada dalam keadaan baik. Katanya, Kerajaan Negeri Pahang juga telah memohon untuk kelonggaran syarat peruntukan Maris seperti untuk membolehkan pembelian jambatan Bailey Bridge bagi kawasan jambatan yang dirosak banjir. Dan beliau terus mengarahkan Kementerian Keuangan untuk meluluskan kelonggaran tersebut dan akan terus membantu kerajaan negeri untuk mengoptimalkan pemberian yang disalurkan serta menyokong usaha membaik pulih kemudahan awam yang terkesan akibat banjir. Dan ada beberapa lagi makluman atau berita baik untuk negeri Pahang juga telah pun dimaklumkan pada majlis amanat itu. Baik, sekian laporan dari Pahang. Kembali bersama rakan setugas untuk perkembangan berita dalam Kanta 744. Baik, terima kasih Ayu langsung dari Kuantan. Kita ke perkembangan seterusnya. Penganjuran program Ihya Ramadan oleh RTM Perak berupaya mengeratkan hubungan silaturahim pelbagai agensi. Program yang bermula sejak pagi diteruskan dengan majlis berbuka puasa. Kita langsung bersama wartawan Fahmi Mohd Noor. Fahmi, silakan. Ya, Azam, terus kami bawakan dari pekarangan Kompleks Sultan Nazrin Muizzin Shah di Ipoh, dan ketika ini kaki tangan RTM Perak bersama dengan tetamu jemputan sedang berbuka puasa. Program pada malam ini turut dihadiri Esko Komunikasi Multimedia dan NGO Perak Muhammad Azlan Helmi, dan terdahulu di sebelah pagi tadi telah berlangsung acara memasak bubur lambu melibatkan kaki tangan RTM Perak dan juga beberapa agensi di bawah portfolio Komunikasi Multimedia dan NGO. Dan acara yang menjadi tradisi dan kelaziman RTM Perak setiap kali bulan Ramadan ini disertai Jabatan Penerangan, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia SKMM Perak, Telekom Malaysia, Pos Malaysia, Jabatan Pendaftaran ROS Perak, Jabatan serta Pembadanan Kemajuan Negeri Perak PKMP dan juga Digital Perak. Dan selain itu, dua tetamu jemputan turut serta terlibat dalam acara memasak bubur lambu, iaitu Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Perak dan juga Kolej Komuniti Cenderoh. Dan bubur lambu yang telah siap dimasak kemudian diagih di antara agensi yang terlibat dan juga kepada masyarakat sekitar Ipoh. Petang tadi turut berlangsung sesi rakaman takbir raya melibatkan kaki tangan RTM Perak dan telah dipimpin oleh Timbalan Mufti Perak Datuk Zamri Hashim. Dan kemudian Datuk Zamri Hashim turut menyampaikan tazkirah ringkas sebelum majlis berbuka puasa tadi. Dan program yang di
dianjurkan ini bertepatan dengan saranan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim untuk membentuk satu keluarga madani selain mengeratkan silaturahim di antara semua yang terlibat. Jadi saya kira setakat itu dulu perkongsian kami dari Ipoh Perak. Kita kembali bersama dengan Azam di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Fahmi. Langsung dari Perak kita ke perkembangan selanjutnya. Ketetapan pemakaian pelitup muka ketika solat Aidilfitri akan diumumkan dalam tempoh terdekat. Sebarang ketetapan untuk mewajibkan pemakaian pelitup muka perlu dirujuk kepada dua institusi sebelum keputusan mengenainya diambil. Kes COVID-19 dalam negara masih lagi terkawal walaupun berlaku sedikit peningkatan kebelakangan ini. Kes kematian akibat COVID-19 juga masih rendah dengan pesakit yang meninggal dunia melibatkan warga emas dan individu yang mempunyai penyakit komorbid. 22,080 premis perniagaan di Kelantan diperiksa dalam tempoh 4 bulan. Daripada jumlah itu, 212 dikenakan tindakan atas pelbagai kesalahan. Nilai rampasan melebihi RM1.2 juta. Lokasi tumpuan operasi antaranya Pasar Raya, Pasar Awam dan Pasar Tani. Harga sayur di Melaka turun 10% daripada harga siling ekoran cuaca baik yang mendorong pengeluarannya meningkat awal bulan ini. Antaranya kobis, kacang panjang, tomato, timun dan sawi. KPDN negeri juga turun padang ke Cameron Highlands bagi meninjau pengeluaran sayur serta kadar harga yang ditawarkan kepada pemborong dan perincit. Pihak sekolah perlu membatalkan semua aktiviti luar bilik darjah jika bacaan indeks pencemaran udara melebihi 101. Tindakan itu merupakan SOP sedia ada dan surat pengeliling turut dikeluarkan di setiap jabatan pendidikan negeri serta pejabat pendidikan daerah bagi tindakan lanjut. Pelan Induk Saliran Mesra Alam, PISMA, akan digunapakai dalam pembangunan tanah bagi menangani isu banjir kilat. Pemakaian PISMA adalah antara perkara yang dipersetujui dalam mesyuarat Majlis Perancang Fizikal Negara, MPFN, ke-41 di Pengerusikan Perdana Menteri. Menurut KPKT, kementerian itu akan mengeluarkan arahan pemakaian PISMA di dalam proses pembangunan tanah, terutama dalam proses kelulusan kebenaran merancang dan di peringkat kajian semula rancangan tempatan. Tidak aktif turun ke laut serta mengalibabakan lesen dengan menyewakan kepada individu lain antara faktor pembatalan lesen nelayan di Melaka. Sepanjang tempoh 2017 hingga kini, hampir 500 lesen nelayan dibatalkan melibatkan pelbagai kesalahan. Jabatan Perikanan sentiasa membuat pemantauan terutamanya melibatkan kegiatan mengalibabakan lesen berkenaan. Pemenang Oscar Tan Sri Michelle Yeoh mahu mencipta lebih banyak peluang dalam industri perfilman di Malaysia. Pada masa sama, berikrar untuk bekerja rapat dengan pemain industri tempatan. Yeoh kini berada di ibu negara turut berterima kasih kepada peminat Malaysia yang terus memberikan sokongan sepanjang perjalanan kejaya seninya. Beliau mula mencipta nama di Hollywood menerusi watak gadis Bond bagi filem Tomorrow Never Dies pada 1997. Luar negara, dan ini situasi di Sudan. Angka korban akibat pertempuran antara tentera dengan pasukan separa tentera RSF kini meningkat kepada 200 orang. Manakala lebih 1,800 lagi cedera. Menurut pemerhati, pertempuran di ibu negara adalah sesuatu yang jarang berlaku dan boleh berlarutan dalam tempoh yang lama. Sementara itu, Menteri-Menteri Luar Negara G7 menyeru pihak-pihak yang bertelagah di Sudan supaya segera meletakkan senjata dan kembali ke meja rundingan. Jelas mereka, pertempuran di negara itu mengancam keselamatan orang awam dan menjejaskan usaha untuk memulihkan peralihan demokrasi Sudan. G7 dianggotai Amerika Syarikat, Britain, Jerman, Perancis, Itali, Kanada dan Jepun yang memegang kerusi presiden secara bergilir. Kompleks Masjid Al-Aqsa di Baitul Maqdis, Palestin mencatat kehadiran 280,000 jemaah pada malam 27 Ramadan yang sinonim dengan malam Lailatul Qadar. Jemaah membanjiri Masjid Al-Aqsa dan perkarangannya pada malam hari Isnin di tengah-tengah langkah ketat yang dikenakan pihak berkuasa penjajah Israel ke atas kota suci itu. Umat Islam datang daripada pelbagai pelosok Palestin walaupun terdapat sekatan dan halangan oleh tentera Zionis.
Bank Pembangunan Asia ADB dan Kerajaan Bangladesh menandatangani perjanjian pinjaman $230 juta yang bagi membantu membina semula timur laut Bangladesh yang terjejas akibat banjir besar tahun lepas. Bantuan akan membantu pembinaan semula, meningkatkan daya tahan dan pemulihan ekonomi daerah timur laut. Harga simen pada kadar berpatutan sedia ditawar kepada pemaju rumah mampu milik yang membangunkan kategori rumah berharga RM300,000 ke bawah. Menerusi kerjasama Persatuan Simen dan Konkrit Malaysia juga, pemaju perumahan swasta akan menawarkan harga simen pada kadar berpatutan untuk manfaat pemaju rumah mampu milik. Baik, saudara, paparan itu mengakhiri Kanta 744 menyusul selepas ini berita perdana bersama Fatih Dayat dan Farhatul Asyati untuk paparan lebih komprehensif. Saya Azabri Hussein, Salam Malaysia Madang.